KPM. Buletin didik 21 Februari bersama saya, Midi Saleh. Esok seramai 401,105 pelajar seluruh negara akan menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM 2020 dalam suasana pemudayaan norma baharu. Bagi menjamin keselamatan calon sepanjang peperiksaan itu, persiapan akhir membabitkan 3,310 pusat peperiksaan SPM di seluruh negara sudah dilaksanakan mengikut garis panduan dan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan Majlis Keselamatan Keselamatan Negara MKN serta Kementerian Kesihatan KKM termasuk proses disinfeksi Dewan Perperiksaan. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Azizuddin Jidin berkata KPM memberi jaminan perperiksaan SPM bermula esok akan dilakukan dalam keadaan selamat mengikut garis panduan pengurusan dan pengoperasian sekolah dalam norma baru 2.0. Sebab ya. itu SOP kita ini kalau ha. tengok bukan macam dulu pergi ya sekolah pagi masuk sekolah tidak. Ha ini kali ini SOP-nya cukup berbeza. Ha. Sampai ke sekolah kena uh, cek suhu dulu apa ya kalau 37.5 ah uh, ini tindakannya tak boleh masuk ke, uh, ke dewan peperiksaan dan sebagainya. Kena ha. isi borang lagi, isi ha. deklarasi apakah uh, ada kontak rapat, apakah ha. ada uh, simptom, uh, simptom ha. dan sebagainya kemudian baru masuk ke dewan peperiksaan. Hmm. Dewan Perperiksaan dahulu ya jaraknya adalah 0.8 meter. Hmm. Yeah. Kali ini 1.5 meter. Extra jauh. Jauh, jadi, jauh, jauh. Oh, oh. Jadi kita uh, cuba seperti mana saya sebut tadi hmm. Kementerian cuba mencari jalan sebaiknya untuk hmm. mengurangkan risiko jangkitan. Jestro katanya ibu bapa tidak perlu bimbang keselamatan anak mereka sepanjang berada di kawasan sekolah. Beliau berkata demikian pada program Bulletin Dide edisi khas SPM 2020 yang disiarkan malam semalam. Beliau turut meluangkan masa meninjau kerja belakang tabir penerbitan program di Sri Pentas Petaling Jaya Selangor. Dan bagi memastikan kelancaran pengurusan serta pengendalian peperiksaan SPM esok, seramai 48,014 petugas peperiksaan dilantik. Lembaga peperiksaan Kementerian Pendidikan memaklumkan semua calon diminta merujuk jadual waktu peperiksaan untuk mendapatkan maklumat mengenai tarikh, masa, kod dan kertas peperiksaan selain arahan yang perlu dipatuhi semasa peperiksaan berlangsung. Calon juga diingatkan supaya membawa dokumen pengenalan diri dan penyataan pendaftaran peperiksaan ke pusat peperiksaan. Calon perlu mematuhi garis panduan pengurusan petaksiran pusat dan peperiksaan awam yang terkandung dalam garis panduan pengurusan dan pengoperasian sekolah dalam norma baharu 2.0 dan prosedur operasi standard yang ditetapkan. Ia bagi memastikan kelancaran pengurusan peperiksaan serta mencegah penularan COVID-19. Untuk maklumat lanjut boleh layari laman sesawang tertera Murid, guru dan warga sekolah perlu memakai pelitup separuh muka sepanjang tempoh berada di sekolah. Selain itu, calon peperiksaan awam perlu membuat perisytiharan kesihatan setiap hari menerusi borang deklarasi saringan COVID-19 sebelum memasuki Dewan dan sesi peperiksaan bermula. Itu antara penambahbaikan garis panduan pengurusan dan pengoperasian sekolah dalam norma baharu 2.0 bagi memenuhi keperluan selari situasi semasa pandemik COVID-19 di negara ini. Garis Panduan Pengurusan dan Pengoperasian Sekolah Dalam Norma Baharu 2.0 dikeluarkan pada 9 Februari lalu. Ia selepas dikemas kini, berdasarkan Garis Panduan Pengurusan dan Pengoperasian Sekolah Dalam Norma Baharu serta Garis Panduan Pengurusan Pembukaan Semula Sekolah. Mengandungi 10 skop utama, garis panduan itu memberikan panduan lebih terperinci dan komprehensif berkaitan aspek keselamatan, peperiksaan dan co-curriculum, terutama kepada murid tingkatan 5 kohort 2020 yang akan menduduki sijil pelajaran Malaysia SPM mulai esok. Dan uh, kita menerima pandangan daripada uh, Kementerian Kesihatan Malaysia mengatakan bahawa jika kita memakai pelitup separuh muka ini uh, dalam kelompok uh, yang ramai, bukan sendirian kita sebenarnya dapat mencegah lebih daripada 60% hampir 60, 70% dimaklumkan penularan jangkitan covid itu dapat kita hindari itu usaha yang kita lakukan di samping menggalakkan pelajar sintasa membasuh tangan penjarakan fizikal dan sebagainya kita letakkan perkara itu sebagai satu keutamaan KPM menerima peruntukan daripada Kementerian Keuangan bagi membekalkan alatan kebersihan diri guru dan murid semasa berada di sekolah seperti pelitup separuh muka, pensanitasi tangan, sabun serta mesin pengimbas suhu. KPM juga perlu memastikan sekolah berada dalam keadaan bersih dengan melakukan proses pembasmian kuman mengikut SOP ditetapkan. Pelajar yang kembali ke sekolah untuk menduki perasaan, kita akan pastikan mereka dalam keadaan yang selamat, Uh, tempat mereka untuk menduduki perasaan juga uh, selamat dan akhirnya mereka dapat menduduki perasaan ini dan keadaan yang sangat baik, sangat selesa dan kita doakan no. mereka berjaya untuk menjawab persoalan perasaan dengan sebaik-baiknya. KPM sentiasa bekerjasama rapat dengan Majlis Keselamatan Negara MKN dan Kementerian Kesihatan KKM dalam membuat sebarang keputusan atau tindakan mengikut penilaian risiko dan prosedur operasi standard SOP disarankan. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengucapkan selamat maju jaya kepada pelajar yang akan menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM bermula esok. Dalam catatan di laman Facebooknya Tan Sri Muhyiddin turut mendoakan semua calon diberikan kesihatan yang baik serta dipermudahkan untuk menjawab soalan-soalan peperiksaan. Beliau juga berharap semua calon memperoleh kejayaan dan cemerlang dalam kehidupan. Menurut catatan itu lagi walaupun pandemik Covid-19 memberi kesan kepada pembelajaran namun beliau yakin semangat untuk berjaya dan dedikasi guru dalam menyampaikan ilmu mampu menyuntik semangat melakukan yang terbaik dalam peperiksaan kepada guru dan ibu bapa juga Tan Sri Muhyiddin berkata semoga didikan dan doa semua mengiringi kejayaan pelajar berkenaan Bagi guru, ibu bapa dan pelajar, mereka mengambil inisiatif terbaik membuat persiapan dari segi mental dan fizikal untuk menghadapi peperiksaan SPM. Istilah pecutan akhir juga digunakan dengan masa berbaki kurang 24 jam sebelum ke Dewan Peperiksaan. Syafiqah Daman Huri ada laporannya. Guru Matematik Nur Adidawan Muhammad Rusdi antara yang terus mencurah ilmu kepada anak didik. Menyedari cabaran semasa pandemik, beliau bersedia membantu pelajar sepanjang masa. Talian hayat sentiasa seperti talian hayat 999, 24 jam telefon cikgu kadang-kadang dah habis dah storage dia disebabkan pelajar bertanya, kadang-kadang pelajar buat voice record, kadang-kadang cikgu pun selepas kelas pun macam bila online ni kita tak cukup masa. Sedangkan kalau kita bersemuka, kelas kita satu jam kan, okay, dah habis satu jam kita keluar. Okay. Tapi kalau online ni Setiap sepanjang masa kadang-kadang pukul -kadang, 12 tengah malam. Okay, Selain mengulang kaji nota ringkas dan soalan lepas, beliau turut memberikan okay. nasihat dan motivasi. perkara sama dilakukan ibu calon SPM. Bagi Misa Sulaiman, sokongan moral ibu bapa antara yang perlu diterapkan bagi menaikkan semangat anak masing-masing. Kata bekas guru itu, di saat akhir, beliau tidak mahu memberi tekanan melampau untuk menghadapi peperiksaan. Sebaliknya hanya memantau dan membantu persiapan yang dilakukan anaknya. Tapi masa tu kita kena ajak dia supaya rileks. Okay, jadi ada hari saya kata tak perlu belajar. Kadang-kadang saya pula tanya, hari ini tak nak keluar jalan-jalan. Ah ha, kita pula tanya dia kan. So, saya tak mau uh, beban ni membawa kesan akhirnya sampai dia dewasa. Kami bersama-sama dengan guru dengan rakan-rakan push masing-masing. Mmm -masing. ada group study Ya, kami ada buat group study. Kalau cikgu-cikgu tak buat Google Meet, kami sendiri yang akan buat Google Meet. And berbincanglah soalan ni, soalan tu, bincang sama-sama. Selain itu, pemakanan yang baik dan tidur yang cukup juga antara yang perlu dipentingkan ibu bapa. Esok calon SPM bakal menuduki peperiksaan kertas Bahasa Melayu SPM 2020. Selepas berusaha, kini masanya untuk mereka mencurahkan tenaga di atas kertas bagi menamatkan kemuruh didada. Laporan Syafiqah Daman untuk Didik TV. Pastinya rata-rata calon SPM sedang sibuk mengulang kaji di saat-saat akhir. Namun ada yang sudah memperlahankan rentak demi untuk mengurangkan tekanan yang dihadapi. Bagi Wan Muhammad Nazrin Wan Rosdi Yusri, dia turut merasa tekanan untuk menghadapi peperiksaan besar esok. Akui pelajar SMK Bandar Tun Hussein On 2 ini, sistem pembelajaran dengan norma baru nyata mencabar. Namun ia tidak mematahkan semangat anak sulung dari tiga beradik ini untuk membuat latihan ulang kaji bersama rakan-rakan. Rasa -rakan. dia berdebar a um, tapi alhamdulillah saya prepare banyak uh, macam banyak buat latihan, banyak join online class saya buat uh, Lepas pasal kalau macam saya tak faham apa saya tanya kawan-kawan, saya tanya cikgu. Ulang kaji saat-saat akhir masih diteruskan dengan memberi fokus kepada mata pelajaran yang lemah penguasaannya seperti sejarah dan matematik tambahan. Solat hajat turut dilakukan selain ditambah dengan doa secara maya bersama rakan-rakan. Selama 3 tahun perjuangan kami, tak kejayaan yang besar kepada kami. Banggakanlah diri kami, banggakanlah ibu-ibu kami. Sesungguhnya kejayaan ini adalah kejayaan bagi kami. Dan kita amat bermakna bagi kami. Biarpun baru kehilangan ibunya pada Disember lalu, ia tidak menjadi penghalang kepada Nazrin untuk berusaha mencapai keputusan yang cemerlang. Bapanya Wan Rusdi Yusri Wan Ahmad sentiasa menjadi peneman setia, memberi sokongan moral dan fizikal ketika dia mengulang kaji secara dalam talian. Bukan setakat harapan saya, harapan arwah mak dia juga kan. Uh, sebab mak dia pun tak sempat nak melihat anak dia uh, so uh, apa ni exam SPM jadi saya harapan saya supaya dia dia mencapai apa yang dia nak uh, sebab target dia nak jadi uh, apa uh, seorang pilot sebenarnya uh, jadi alang-alang teruskan uh, biar dia sampai ke, ke apa puncak kejayaan dia doakan abang itu uh, baik uh, insyaallah insyaallah Papa doakan yang terbaik Papa ampunkan dosa awak Dan belajar yang elok Exam yang elok Eh Terima kasih Selain persiapan fizikal dan mental, pelajar yang bakal menduduki perpisahan SPM, persiapan dari sudut kerohanian juga perlu diterapkan. Usaha yang pertama kali dilakukan oleh Sekolah Menengah Kebangsaan Merpati, Sandakan Sabah perlu dicontohi oleh sekolah-sekolah lain. Walaupun tidak dapat membaca Yasin secara bersemuka antara guru dan murid, seperti mana lazim dilakukan setiap kali menjelang SPM, alternatif secara dalam talian digunakan. Program ini mendapat sambutan yang menggalakkan terutamanya dalam kalangan pelajar hingga ada yang sanggup berkumpul di rumah kawan berdekatan bagi mengikuti program ini. Walaupun berkumpul dalam bilangan yang kecil, mereka tetap mematuhi SOP seperti sentiasa memakai pelitup muka dan menggunakan hand sanitizer. Jadi, kita tidak mahu ketinggalan tradisi ini. Jadi kita pilih cara dalam Google Meet ini untuk Uh, meneruskan program bacaan yasin ini di mana mereka boleh juga <coughs> di samping membuat persiapan uh, dari segi mental dan fizikal kita terapkan juga yang nilai, nilai rohani ini uh, di rumah bersama dengan ibu bapa mereka alhamdulillah uh, saya belasangkan pada talimat kita kemarin tu kita ramai pelajar memang dia terujalah mau ikut kan uh, sebab ni first time kita cara atas talian begini kan. Ah dia pun tujuh juga membaca ada yang bersama kawan nak beritahu saya kami ada tiga lah di rumah berkumpul untuk satu google -go meet sama. Seramai 40 orang murid dan guru terlibat dalam program bacaan Yasin secara dalam talian ini yang berpusat di bilik pusat sumber SMK Merpati Sandakan Jumaat lalu. Ada dalam kalangan ibu bapa dan ahli keluarga yang turut serta dalam program ini menunjukkan usaha ini mendapat sambutan yang baik. Harapan saya sebagai seorang tua dan semua ibu bapa pun mengharapkan kecemerlangan untuk anak-anak pada tahun ini. Menjawab soalan dengan tenang. Semoga mereka mencapai kejayaan dengan cemerlang. Pelajar mengakui sendiri cabaran SPM kali ini memang sukar. Walau bagaimanapun mereka tetap berjuang sehabisnya dan memberi sesuatu yang membanggakan kepada ibu bapa mereka. Target SPM saya tahun ini mestilah 8A+. Tapi kalau tak dapat 8A+, pun, it's quite okay. Yang penting saya boleh banggakan parents saya. Bagi keputusan percubaan SPM saya baru-baru ini, Alhamdulillah semuanya okey, mencapai target saya. Uh, tetapi ada juga beberapa subjek yang perlu saya usaha sedikit lagi untuk naikkan lagi grade dan markah saya. Kalau pendapat saya, lebih bagus uh, bersemuka dengan Cikgu sebab banyak boleh tanya. Kalau online kelas ni kadang banyak tarikan di rumah tu yang mengganggu bagus. juga. Masih bersama Bulletin Didik. Kementerian Pendidikan KPM akan diminta untuk menyediakan senarai nama guru yang berisiko tinggi terhadap jangkitan COVID-19 bagi menerima suntikan vaksin dalam fasa pertama. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan, Khairi Jamaluddin berkata, pihaknya menerima banyak permohonan bagi pengambilan vaksin daripada kumpulan tertentu termasuk pendidik. We have constraints because of the supply, obviously. We only have uh, one million doses for the first phase, and we've already registered 500,000 frontliners from the health sector and the non health sector. But uh, I have uh, discussed with uh, Dr. Adham and DG just now. We will bring this to Jaltan Kwasa next week, that's chaired by Dr. Adham and myself. I will ask the Minister of Education to list down the priority uh, recipients from the teachers' list first. The priority recipients from the teachers will be teachers with comorbidity those at high risk of uh, of negative outcomes if they get covid-19. So permohonan itu dilihat munasabah memandangkan sekolah akan dibuka semula bermula 1 Mac nanti. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyambut ketibaan vaksin Pfizer Biontech di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA yang tadi. Selain guru, jawatan kuasa itu juga akan mempertimbang pemberian vaksin fasa pertama kepada pengamal media sekiranya bekalan mencukupi untuk menampung kumpulan itu. Mengulas mengenai kemungkinan untuk mewajibkan suntikan vaksin sekiranya fasa 2 dan 3 program imunisasi tidak mendapat sambutan, Khairi menegaskan kerajaan masih berpegang kepada polisi sedia ada bahawa pemberian vaksin kepada rakyat adalah secara sukarela dan akan memutuskan polisi yang berlainan sekiranya perlu. Sementara itu, Khairi memaklumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah akan menjadi antara penerima pertama suntikan vaksin COVID-19 pada Rabu ini. Pihaknya membuat keputusan untuk memulakan fasa pertama program imunisasi itu lebih awal berbanding yang dijadualkan pada 26 Februari. Perdana Menteri dan Ketua Pengarah Kesihatan itu akan menerima suntikan vaksin pertama di Klinik Kesihatan Putrajaya. Menurut Kairi, jumlah barisan hadapan yang telah mendaftar untuk suntikan vaksin fasa pertama itu setakat ini adalah 271,802 orang yang terdiri daripada sektor kesihatan dan sektor-sektor lain. Assalamualaikum kepada semua calon SPM 2020. Saya mengucapkan selamat maju jaya dalam menduduki SPM pada tahun ini. Semoga berkat kesabaran anda semua menghadapi pembelajaran dalam musim COVID ini membuahkan hasil pada suatu hari nanti. Jawab dengan tenang, okey? Untuk calon SPM 2020, jangan jadikan alasan wabak pandemik COVID-19 sebagai halangan. Kuatkan semangat anda dan gunakan masa yang ada sebaik mungkin dan saya ingin ucapkan selamat menduduki peperiksaan SPM 2020 kerana anda masa depan Hai Assalamualaikum, saya Cik Mi. Cikgu nak ambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menduduki peperiksaan SPM 2020 bagi semua pelajar yang menduduki. Jangan risau kalau soalan terlampau susah ke. Yang penting anda dah berusaha dan dah mencuba yang terbaik. Yayasan Pelajaran Mara menyumbangkan kit alat tulis kepada 1,323 calon peperiksaan di 17 sekolah di daerah Lipis, Pahang. Mereka adalah golongan pelajar yang terjejas banjir pada Januari lepas yang melibatkan peruntukan RM100,000. Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Abdul Rahman Muhammad dalam satu kenyataan media berkata, calon yang menerima sumbangan itu terdiri daripada 1146 calon sijil pelajaran Malaysia SPM, 126 calon sijil tinggi persekolahan Malaysia STPM dan 51 calon sijil tinggi agama Malaysia STAM. Pemberian sumbangan kepada sekolah-sekolah di -sekolah daerah Lipis itu adalah sebagai satu kaedah merangsang semangat pelajar bagi menduduki peperiksaan utama berikutan kesulitan mereka yang terjejas dengan bencana banjir yang melanda daerah Lipis di samping meringankan beban kewangan pelajar. Bersempena penyerahan sumbangan itu, Datuk Syed Abdul Rahman turut mengadakan sidang video dengan pelajar berkenaan serta menerangkan mengenai peluang melanjutkan pelajaran dalam bidang profesional, teknikal dan kemahiran yang disediakan pelbagai institusi pendidikan kendalian agensi di bawah Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Antaranya Universiti Kuala Lumpur UNIKL, Kolej Profesional MARA, Kolej Velcro, Kolej Kemahiran MARA, Kolej Universiti Agro Science Malaysia, Kolej di bawah YPM dan Giat MARA. Setelah lima tahun lebih kita tunggu semua Untuk SPM ni Saya yakin pasti ada hikmah Sebalik setiap ujian yang telah berlaku ni Saya berharap semua pelajar uh, Setelah bersedia sedia Untuk SPM yang akan datang ni Saya berharap pelajar-pelajar dapat Mempunyai keputusan semalam uh, Kerana SPM ni sangat penting uh, Bagi kepada kita sebagai seorang, seorang Rakyat Malaysia untuk Masa akan datang perasaan saya sekarang ni agak nervous sebab makin lama makin dekat dengan perperiksaan kan jadi sekarang saya buat banyak latihan berdasarkan dengan soalan-soalan tahun-tahun lepas dan juga soalan-soalan percubaan sebab saya rasa bila kita buat banyak latihan ni kita akan dapat tahu struktur-struktur yang macam mana yang selalu diminta dalam perperiksaan contohnya macam kalau soalan macam ni diminta tentang apa jadi senanglah untuk kita jawab yang paling penting doa banyak-banyak dan jangan putus asa. Apa yang saya rasa apabila SPM ni semakin hampir, okay, rasanya semakin berbalik-balik. Dalam situasi sekarang, kita tak boleh buat study group secara bersemuka. Uh, so, kita buat secara maya lah. Sebab sekarang ni kan kita berada oh, pada zaman yang modern. Harapan saya, harapan saya agar SPM jelas di Belancang dan semua dapat kisah cemerlang. Susulan kekangan peranti dan capaian internet untuk pembelajaran dan pengajaran di rumah PDPR, Didik TV Kementerian Pendidikan KPM tampil menjadi pelengkap untuk kelangsungan masa depan pelajar di kala ancaman pandemik COVID-19 masih belum reda. Walaupun baru dilancarkan pada Rabu lepas, namun penerimaan pelajar terhadap Didik TV KPM amat menggalakkan. Perangkaan menunjukkan 97% rumah di negara ini memiliki televisyen. Ini membolehkan lebih ramai pelajar mendapat manfaat dari didik TV KPM. Akilah Afiqah, Arfa dan Auni kelihatan santai menontonnya. Intisari rancangan menjadi rujukan. Afika, esok eh? kita ada bersenam lah pukul tujuh pagi. Nak tak kita bangun awal? Uh, guna telefon ni susah sebab skrin mm. kecil, tak jelas. So, bila dah ada didik, -didik TV ni, uh, lebih senang. Jelas jugalah macam cikgu ada kat depan tengah ajar. Mereka juga tampak selesa mengulang kaji pelajaran dan menyiapkan tugasan sambil menonton didik TV KPM. Ini kerana rangkaian programnya tidak hanya berkisarkan pembelajaran kurikulum semata-mata, namun turut diseimbangkan dengan pengisian kurikulum. Penyampaian guru yang bersahaja nyata menarik minat pelajar. Kalau belajar online, kadang-kadang lain tersangkut. Jadi macam terganggu untuk kita belajar. Bila dapat tahu ada Didik TV ni, lebih baguslah. Bila belajar pun lebih faham. Cikgu ajar pun lebih santai lah. Didik TV KPM turut memberi kelegaan kepada kedua ibu bapa mereka yang sebelum ini runsing terpaksa mengeluarkan belanja bagi mendapatkan peranti. Bila dah ada di TV ni, saya rasa okey lah, bagus. Saya mempunyai empat orang adik-beradik. Saya menggunakan telefon satu telefon bimbit um, hmm. untuk berkongsi. Kadang-kadang tu berebut juga lah. Bila dah ada di TV ni, senang lah untuk kami belajar. Tak adalah berebut lagi. Saya pun tak naklah lah menyusahkan ibu bapa saya untuk beli telefon bimbit yang baru. Nana, tepi sikit hmm. nak tengok TV bagus juga kan dia buat sini kita pun lebih faham. Didik TV KPM bersiaran setiap hari dari jam 7 pagi hingga 12 tengah malam menerusi saluran NTV7. Slot Road to Success SPM 2020, Gerak Gempur untuk pelajar tingkatan 5 bagi menduduki peperiksaan juga masih bersiaran sehingga tamat peperiksaan itu. Pelajar juga boleh mengetahui perkembangan semasa dunia pendidikan negara menerusi buletin Didik setiap hari jam 7:30 malam tetapi sekiranya terdapat keperluan dan diperlukan Visual ketibaan kumpulan pertama bekalan vaksin COVID-19 Pfizer-BioNTech di negara ini mengakhiri buletin didik. Jangan lupa mengikuti siaran ulangan buletin didik setiap hari pada jam 12.30 hari. Dan esok saksikan program eksklusif hari pertama SPM 2020 jam 7 pagi di saluran didik TV KPM. Buat calon SPM kekal tenang, selamat menduduki peperiksaan. Saya Midi Saleh, salam hormat dan assalamualaikum. InsyaAllah kita jumpa lagi.